Okay, so for today, Martin's breakfast, we're gonna masak eggs, okay? Eggs, sausages, and semalam ada ni sikit, ada lamb semalam tu. So we're just gonna masak lamb semalam juga. Alright, I'm just check out sebelum dia bangun. I'm gonna go hiking. This. Okay, so pagi ni kita dengan Anis Manis. Let's go hiking. Anis, yang jangan siksa sangat, relax-relax ni. Yelah, nak kata cabut pula kalau lutut kau. Haa, memang dah cabut dah hari tu, nak siap jumpa balik. Aduh. Bukit Melati. Okay. Hiking di Bukit Melati. Okay. We can do this. After hiking, apa lagi? Perkenalah roti canai. This is the first time. The first time I'm here somewhere in Kampung Jinjan, let's see. I've never been to this place before. Let's just try lah. Okay, berluar lah. Yeah, nak pulut boleh. Oh, pulut resipi of disaster untuk nak diet. Lepas hiking makan macam ni. Roti sarang burung tu dia order ke? Ya. Yeah. So good guys. So good. Okay, roti sarang burung pula. What a good exercise and a good breakfast.